Can you do Brand Fisher Prize? Ya, ini edition Disney ke jambu. Ini unicorn. Kaki empat-empat ni boleh dilenturkan. Ekor boleh dilenturkan juga. 360 boleh pusing. Dia lembut je. Kepala dia pun sama boleh pusing 360 juga. Okay, lepas tu kaki dia tengok. So colourful, cantik gila. Okay, ni unicorn. Ini dia boleh digigit kiri dan kanan. Dia punya telinga, kaki dia boleh lentur. Ini cantik gila. Okay, edition. Apa dia tulis? Yes, ada Disney tu. Okay, ni pun kepala boleh digerakkan. Yang merah ni taklah. Okay, kaki dia pun so colourful.